Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Ramasami lancar tabung kutip 1.52 juta untuk bayar zakir naik. Ramasami melancarkan kempen pendanaan awam crowdfunding untuk mengumpul 1.52 juta selepas mahkamah memihak kepada pendakwa bebas Zakir Naik dalam saman yang difailkan terhadap bekas timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang itu. Semasa prosiding media di Sentul, Kuala Lumpur petang ini, bekas pemimpin DAP itu berkata dana berkenaan akan dikumpul secara telus dan sebarang kelebihan akan digunakan untuk kebaikan orang ramai. Ramasami juga sekali lagi mengatakan peguamnya akan membuat rayuan terhadap keputusan itu di Mahkamah Rayuan. Dia menambah bahawa 5 kenyataan yang diputuskan oleh Mahkamah Sivil mengandungi elemen fitnah tidak diucapkan secara peribadi terhadap Zakir, sebaliknya dibuat bagi mempertahankan rakyat Malaysia. Saya akan terus bercakap bagi pihak yang tidak bersuara di Malaysia, sama ada Cina, India, Melayu, Iban dan sebagainya, kata Ramasami. Terdahulu, Hakim Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur memerintahkan Ramasami membayar ganti rugi lebih 1 juta ringgit Malaysia kepada Zakir kerana memfitnah pendakwa bebas berkenaan.